كنا في نارك الفيدي نمي سكو تطيني لدو إلا نساء بلوني بدو أفوري واقع بلياني أفوري واقع I'm gonna make it.
Alleluia. Oğlum bak eser gelir. Tam bana bir bak ortam böyle gelir. Alleluia. Yesus kudara. Amen. Amen diraga. Toko toko meşa tupata. Ya meşa tupata mu? Ale tu dun meşa tupata mu? Dipiyat mu ne var? Akka tika apçata dudu. Sana tuğma jirate. Acayiba. Amen diraga. Amen. Amen dira. Amen. İndi pole sinirate madansa. Meşa vurga mu? Kuran kuruşa tutte meşa. Ana kesin. Sana su hakkı tu vera vaki. Pandan tu. Amma jira. Amen. Amen diraga. Amen. Vaki pandan bi. Oh,
Thank you.